Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fairless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fairless Lifestyle. Terima kasih karena masih setia di dalam channel ini. Tonton dan puan yang amat dihormati. Sudah pasti kita mendengar berkaitan dengan peralihan sokongan daripada ahli-ahli parlimen pembangkang, khususnya daripada Bersatu. Nah, apa yang bermain di pikiran ramai orang yang menjadi persoalan? Sudah pasti kita lihat secara mata kasar, kita lihat itu adalah satu advantage ataupun kelebihan untuk kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan perpaduan. Disebabkan empat sokongan ahli parlimen itu telah mengukuhkan lagi kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kedudukan kerajaan perpaduan. Walaupun kita tahu, tanpa empat ahli parlimen, tanpa empat sokongan daripada MP Bersatu itu, kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim juga tidak mudah untuk dijatuhkan. Tetapi saudara-saudara, apa kesannya kepada UMNO, pimpinan Ahmad Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO yang juga adalah timbalan Perdana Menteri Malaysia? Nah, satu ulasan daripada Syabudin Husin ataupun Syabudin.com, sokongan MP Bersatu walaupun baik untuk Anwar, tapi nampaknya meresahkan UMNO. Wow, ini satu lagi ulasan yang pasti menarik. Adakah kesan daripada MP Bersatu yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim ini memberikan kesan yang buruk kepada UMNO? Adakah UMNO bakal tidak menerima empat MP Bersatu ini, dan akhirnya UMNO pula sabotaj kerajaan dan melakukan hal-hal yang tidak diingini seperti meletakkan jawatan, ataupun beberapa pemimpin UMNO meletakkan jawatan, ataupun satu blok UMNO keluar kerajaan, ataupun mungkin Zahid Hamidi letak jawatan? Nah, semua itu saya rasa boleh terjadi di dalam politik. Nah, kita teruskan di dalam ulasan daripada Syabudin. Kehadiran satu demi satu sokongan daripada ahli parlimen PN mungkin sesuatu yang tidak mampu untuk ditolak oleh Anwar. Walaupun realitinya kedudukan majoriti kerajaan, perpaduan pimpinannya pada ketika ini boleh dikira sudah cukup stabil. Ialah nampak sombonglah pula jika beliau menolak kehadiran mereka. Meski disedari kedatangan mereka membawa sokongan itu bukannya percuma. Peruntukan atau pemberian dana kerajaan adalah tukar ganti yang dihajati kepada sokongan yang diberi. Bahkan mungkin ada lagi lain-lain jajan turut menyusul kemudian. Dengan Suhaili Abdul Rahman, MP Labuan, memaklumkan beliau telah memperolehi peruntukan untuk kawasannya hanya seminggu selepas mengumumkan sokongan kepada Anwar. Ini tentu saja menerbitkan rasa gairah kepada ahli-ahli parlimen PN yang lain untuk mengambil langkah yang sama. Sebagai wakil rakyat, siapa tak mahu peruntukan yang dianggarkan RM 3 juta setahun? Lantaran itu, hakikat bahwa ada beberapa MP PN akan menyeberang tanpa membakar jambatan hampir pasti akan berlaku lagi. Meskipun kehadiran satu demi satu sokongan itu adalah baik kepada Anwar, namun ia nampaknya bukanlah sesuatu yang mengujakan buat UMNO, rakan sekutu paling penting dalam kerajaan perpaduan. Dalam respon berkenaan peralihan sokongan 4 MP Bersatu kepada Anwar, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi jelas hanya memberi reaksi suam-suam kuku saja mengenainya. Katanya UMNO tidak boleh mengambil sikap terlalu selesa dengan tindakan tersebut, karena mereka adalah ahli parlimen yang berjaya mengalahkan calon BN pada PRU 15. Ia adalah satu perkara berlainan, karena mereka adalah ahli parlimen pembangkang. Mereka ini adalah ahli parlimen yang mana calon BN tak cukup jumlah undi untuk menang di kerusi itu, di mana kita berada pada kedudukan yang kedua, katanya. Menurut beliau lagi, walaupun sokongan beberapa MP Bersatu kepada Anwar merupakan perkembangan baharu baik kepada kerajaan, namun kata Zahid, UMNO berpendirian, kerusi itu perlu menjadi milik UMNO
Semula, sekiranya perkembangan terbaru politik ini diambil kira sebagai landasan untuk bergerak ke depan, terlihat ada maksud tersirat yang dalam di sebalik yang tersurat daripada kata-kata Zahid Hamidi. Apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Nah, tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati semua. Hari ini kita akan bercakap, kita akan mengetahui satu maklumat yang mengejutkan. Mungkin saya boleh beri tajuk video ataupun berita hari ini adalah cuba untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, cuba untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, tetapi gagal. Nah, sebelum ini kita juga pernah mendengar nama Datuk Seri Anwar Ibrahim dihina. Nah, bila kita dengar begitu, adakah yang menghina Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah rakyat biasa ataupun mungkin seteru politik sendiri? Mungkinkah nama Tun Mahathir? Mungkinkah nama Tan Sri Mahdi Yassin yang tersenarai, yang juga tergolong sebagai individu ataupun pihak yang pernah menghina Datuk Seri Anwar Ibrahim? Nah, mungkin itu menjadi persoalan. Saya sendiri pun tertanya-tanya, adakah ada wujudnya seteru politik Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menghina Datuk Seri Anwar Ibrahim? Nah, kita bercakap tentang satu isu yang dikongsikan daripada Harapan Daily. Lelaki hina Perdana Menteri ditahan reman. Di dalam berita ini ataupun artikel ini, Polis Diraja Malaysia, PDRM, telah menahan seorang lelaki mengeluarkan kenyataan berbau penghinaan terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melalui media sosial. Ketua Polis Daerah Sepang, Assistant Commissioner Wan Kamarul Azran Wan Yusof berkata, lelaki berusia 43 tahun adalah pekerja kilang di Melaka dari Bandar Baru Salak Tinggi itu ditahan pada jam 9.30 malam di Melaka semalam. Artikel ini diterbitkan daripada Harapan Daily pada November 15. Menurutnya, perintah reman dikeluarkan Mahkamah Magistrate BBSI Bandar Baru Salak Tinggi Sepang bermula hari ini sehingga esok bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan mengikut Seksyen 504 Kanun Keseksaan 14 Akta Kesalahan Kecil EKK 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. IPD Sepang melalui satu kenyataan menafikan anggotanya terbabit dalam satu hantaran jelik terhadap Perdana Menteri menerusi media sosial. Melalui semakan dijalankan, berdasarkan satu tangkap layar, memaparkan komen yang dilontarkan seorang individu mendakwa anggota di IPD Sepang. Semakan dijalankan pihak Bukit Aman menerusi telepon bimbit yang digunakan mengesahkan individu terbabit bukan warga kerja PDRM. Nah, bagi saya ini pasti satu perkara yang sensitif dan bagi saya tidak eloklah untuk menghina Perdana Menteri. Nah, tuan-tuan dan puan, akhirnya lelaki yang menghina Perdana Menteri ditahan reman. Kita juga mungkin boleh katakan ini satu tahanan, satu penahanan ataupun satu tangkapan yang mengejutkan politik Malaysia. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja untuk kali ini. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan juga subscribe.